Alhamdulillah kita kembali lagi dalam Assalamualaikum InsyaAllah kita nak teruskan lagi dengan perkongsian pada pagi ini Dan kali ini pula berkaitan dengan sambutan Hari OKU Antarabangsa 2025 InsyaAllah bersama dengan kita pada pagi ini Encik Silaturahim Dahman Presiden ICEVI dan CEO Persatuan Membantu Orang Kelainan Upaya Malaysia Bersama dengan kita Assalamualaikum Tuan Waalaikumsalam Warahmatullahi Baik, Alhamdulillah. Dan Tuan berkaitan dengan sambutan hari OKU antarabangsa ya. 2025 ni tuan ya. secara pengenalan kita antara lain tema sambutan pada tahun ini apa itu, tuan Baik terima kasih tambah sekali panggil saya cikgulah cikgu baik ha, Kerana lebih mesra lebih mesra baik baik boleh cikgu boleh baik terima kasih tahun ini kita menyambut hari kurang upaya antarabangsa pada 3 Disember seperti tahun-tahun yang lepaslah ya kerana tarikh 3 Disember telah diistiharkan sebagai hari OKU antarabangsa. Jadi tema tahun ini ialah um apa ni masyarakat um, cakna OKU mm -hmm. ya ataupun inklusif OKU kunci kepada pembangunan atau kemajuan sosial. Apa maksudnya maksudnya sudah tiba masanya di mana kita beralih daripada konsep uh, belas kasihan kepada konsep yang berlandaskan hak dan kepentingan sebenar agar OKU itu dapat diinklusifkan ke dalam masyarakat sejagat ya jadi apabila kita menyediakan sesuatu kemudahan kepada mereka mm -hmm. itu bukan atas dasar belas kasihan mm -hmm. bukan atas dasar bukan simpati uh, eh uh, simpati mm -hmm. tetapi kerana uh, hak mereka untuk menikmati kemudahan yang seperti itu ah uh, wallahualam mm -hmm. antara pendekatan pendekatan yang lain yang dilaksanakan untuk merealisasikan tema ni macam mana cikgu Ya, di antaranya kalau kita tengok ya sekarang ni Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Jabatan Pembangunan OKU dan NGO-NGO yang berjuang untuk kepentingan OKU ni banyak bekerjasama, ya. Banyaklah dasar dan kemudahan yang disediakan oleh pihak kerajaan. Tapi antaranya kalau kita dapat sentuh hari ini adalah dasar apa ni, pendidikan yang inklusif. Mm hmm. Di mana Zaman dulu mungkin OKU ke sekolah tu atas dasar belas kasihan hmm. atau simpati, tetapi sekarang ni dasar pendidik, pendidikan kita melihat yang kemudahan pendidikan untuk OKU ini sebagai hak ya, hak asasi, ada, ya? hak asasi, ya, it's a, orang kata basic human rights, see, ya, ya. Ha, untuk mendapat pendidikan yang sempurna selesa dan selamat ya contohnya begitulah dan kita nak memang kita tahu antara peranan lain yang kita nak ketengahkan ya. untuk meningkatkan kualiti hidup ya. OKU okay, sendiri di peringkat tak kiralah di peringkat kebangsaan ke ya. peringkat serantau ke ya. dan secara ya. global secara menyeluruh kalau kita ambil ya. ya cikgu dan antara peranan persatuan ni apa ya. yang boleh kita ambil untuk kita dapatkan apa pendekatan untuk kita nak ...naikkan, nak meningkatkan kualiti hidup? Um, untuk tahun ini... Um, ...pihak persatuan... ...atau lebih-lebih lagi ICEVI. ICEVI ini maksudnya... ...International Council for Education of People with Visual Impairment... ...ataupun Majlis Pendidikan Khas Antarabangsa... ...untuk OKU Penglihatan. Kita... Um, ...dalam usaha membuka perpustakaan Braille yang pertama di Kemboja. Kerana Kemboja ini negara yang mempunyai ramai OKU penglihatan... ...kerana mereka telah melalui fasa peperangan sebelum ini. ya, Tetapi belum ada perpustakaan Braille yang sempurna... ...untuk orang-orang OKU -orang penglihatan di sana. Jadi pihak ICBI dengan Persatuan OKU Malaysia bergabung... Uh, dan uh, berkolaborasi dengan beberapa pihak ataupun agensi di Kemboja antaranya universiti-universiti di Kemboja lah ya dan insyaallah mungkin menjelang bulan April tahun depan akan terbuka dua buah library atau perpustakaan Braille yang pertama hmm. di di Kemboja uh, di Kemboja ni ramai Okey, penglihatannya dianggarkan 3.5 juta. Masya-Allah, ramai, ramai ya. Kalau di Malaysia sekitar 60,000 je, alhamdulillah. Hmm. Tapi kalau kita tengok 60,000 ni pun angka yang besar. Karena itu angka yang berdaftar ya. Betul, betul. Yang tak berdaftar kita tak ketahui lagi ya. ya itu ada antara usaha di peringkat antarabangsa atau di peringkat serantau. Hmm. Kita juga sedang melancarkan kempen global Braille Campaign kita panggil ya. Mm -hmm. Campaign Braille uh, peringkat antarabangsa. Mm -hmm. Jadi kalau kita masuk ke icevi.org, icevi.org kita boleh klik pada uh, Braille Campaign. Mm -hmm. Um, kerana tinjauan kita mendapati daripada 285 juta OKU penglihatan di dalam dunia pada masa ini, hanya 10% yang membaca Braille. Oh. 90% lagi tidak mempunyai reti. akses. Ah, okay. Sama ada tak reti ke, tak berpeluang ke, ah, tak ambil yeah, berat ke. Yeah. Atau tidak tahu wujudnya Braille. Ya. Kita tak tahu. Kadang-kadang mereka tak tahu apa yang mereka tak tahu. Oh, betul, ya. betul. Jadi pihak ICEBI dan Satu OKU Malaysia ini bersatu bergabung uh, tenaga dan sumber untuk melancarkan kempen ini ke seluruh dunia. Hmm. Jadi kempen ini Uh, akan dilancarkan secara rasmi pada 4 Januari tahun 2026 lah. Karena 4 Januari ini adalah hari di mana Louis Braille, yang ini manusia yang mencipta Braille itu dilahirkan. Dia beliau, beliau dah tak ada lah ya. Jadi menjelang 4 Januari 2026 usia beliau kalau beliau ada lagi lah bersamaan dengan 217 tahun. Jadi pada tarikh itu kita nak nak mengumpul sebanyak mana sokongan ya secara atas talian ini untuk memberi mesej kepada OKU penglihatan kepada sekolah-sekolah pendidikan -sekolah khas ibu bapa guru-guru pendidikan -guru khas ni bahawa Braille harus dimartabatkan walaupun gadget dah banyak ya walaupun peralatan teknologi banyak ini yang mem, yang yang menghantui kita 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 mendapati ramai pelajar OKU perlihatan hari ini bergantung kepada gadget mereka mengakses maklumat dengan cara mendengar audio dan sebagainya which is good bagus tapi bila kita mendengar audio ni kita tak terlibat dengan proses penulisan ya uh, pengiraan dan dan um, akibatnya uh, e ejaan penguasaan ejaan tu lemah mm, mm, mm. kerana mereka tak tak pernah mengeja mereka mendengar ya ha, jadi mereka tak tahu penggunaan huruf besar huruf kecil tak tahu format macam mana nak mula perenggan baru dan sebagainya contohnya begitu ya jadi kita mengambil pendekatan ni harap-harap Braille akan dimertabatkan semula dan semakin ramai hmm. generasi UKU perlihatan pada masa ini akan terus belajar Braille lah, ya. Hmm. Pada pandangan uh, Cikgu sekarang ni hmm. apa antara kemudahan-kemudahan yang sedia ada bagi golongan UKU Banyak sekali lah ya alhamdulillah kalau kita tengok dalam konteks uh, polisi kerajaan Malaysia hmm. khususnya kerajaan Madani ni. Hmm. Banyak peruntukan diturunkan oleh pihak kerajaan untuk kemudahan OKU mm. ya dan um, dari segi kemudahan pengangkutan ya kemudahan accessibility di bangunan-bangunan ya. ya pekerjaan tetapi itu tidak berarti kita sudah mencapai tahap yang maksimum ya banyak lagi yang kita kena ...perelokkan dan membuat penambahbaikan kerana kita masih dengar ya. Uh, kursi roda tidak dapat main akses bangunan betul, kerana betul. tidak ada lift, tidak ada rem, laluan kursi roda ya. Mereka tidak dapat masuk tandas kerana tandas itu tak cukup luas untuk mereka. Petak-petak parking untuk kenderaan OKU yeah, ni yeah. disalahgunakan. Ya, OKU penglihatan masih jatuh longkang. Ya. Um, jatuh platform LRT sebagai contohnya. Mereka jatuh dalam longkang bu bukan kerana dia buta, tapi kerana longkang tu tidak bertutup. Ya? Mereka jatuh platform LRT dan mati bukan kerana dia buta, tapi kerana platform tu tidak mempunyai ciri keselamatan. Ya? orang kerusi roda tidak dapat masuk bangunan bukan kerana dia ada kerusi roda duduk atas kerusi roda tapi kerana bangunan itu tidak ada kemudahan bagi mereka OKU you pekak dan bisu tidak dapat berkomunikasi dengan pihak ketiga bukan kerana dia pekak dan bisu tapi kerana pihak ketiga itu tidak tahu bahasa isyarat ya jadi kita melihat dalam konteks itu dah sekarang ni ya kita tidak boleh melihat OKU unit tidak dapat mencapai itu dan ini kerana dia OKU tak boleh melihat dari konteks ya, ya. itu lagi dah. Kita kena melihat dari konteks mengapa? Kerana fasarana tidak ada bagi mereka. Contohnya, inilah yang kita panggil social model, model sosial, ya. kerana bila orang tu OKU kita akan guna dua pendekatan. Yang pertama, medical model, model perubatan. Bila perubatan kata no dah tak boleh rawat dah ni, akan cacat kekal. Maka kita bergerak ke model yang kedua, iaitu social model inilah yang dikatakan social model ni menjadikan kemudahan memastikan hak mereka terpelihara ya inilah social model kerana social model kita boleh laksanakan kita boleh wujud dan laksanakan sedangkan medical model ni doktor kata dah tak boleh rawat dah mata ni so apa lagi yang boleh dibuat ya bergerak ke social model wallahu wallah. Baik, baik. Dan ialah uh, kalau secara ringkas uh, cikgu eh, yeah. Apa antara kemudahan lah yang boleh kita ambil untuk kita perkenalkan kepada golongan OKU sendiri supaya mereka memudahkan mereka untuk orang apa kita ambil dalam dalam kehidupan masyarakat ni lah saya berharap kepada warga OKU jangan anggap OKU itu sebagai faktor berakhirnya lah untuk mencapai kejayaan ya kerana OKU ni menjadi OKU ni hanyalah salah satu sifat yang ada pada manusia ya kita tengok ya dalam konteks yang sebenar ada manusia yang berbadan besar itu itu sifatnya ya berbadan kecil kurus tinggi rendah cantik dan sebagainya ya itu adalah sifat jadi OKU tu salah satu sifat adakah ia memilih untuk bersifat begitu saya rasa tidak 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 ya. Sebab tu bila ada orang tanya, "Cikgu, kalau cikgu diberi pilihan nak jadi buta ke, pekak ke, bisu ke, kursi roda ke, cikgu nak pilih apa?" Saya saya kata boleh tak tambah lagi satu dalam pilihan tu. Tambahlah lagi satu, tidak jadi OKU saya kata. Kenapa pilihannya ada hanya jadi OKU? Jadi dia melihat yang mereka ini melihat menjadi OKU tu adalah pilihan which is wrong ya yeah? menjadi OKU okay tu adalah sesuatu yang telah di ditetapkan ditetapkan daripada Lutf Mahfuz lagi daripada ada qadar inilah yang dikatakan qadar dan qadar ada yang boleh diubah ada yang tak boleh diubah yang mana sakit merawat sembuh Betul. itu qadar dan qadar yang boleh diubah ya yeah? dengan doa dan dan usaha tapi ada yang sakit kemudian menjadi OKU kekal sampai mati, itu adalah mungkin kadar-kadar yang tidak dapat diubah ya, sebab itulah rukun Islam itu rukun iman itu ada 6, Ya. yang ke itu percaya pada kadar-kadar, kadar. jadi kepada OKU di Malaysia, percayalah negara ini sebuah negara yang menyediakan pelbagai kemudahan, peluang dan ruang, cuma kita kena tahu cara mengambil kesempatan daripada kemudahan itu. InsyaAllah Mudah-mudahan segala urusan kita dimudahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya Amin. Allah lebih mengetahui apa yang kita ya. tak ketahui cikgu eh. Ya. Baik insyaallah ya. mudah-mudahan kita doakan terbaik dan kita ya. ucapkan jutaan terima kasih kepada Encik uh, Silaturahim Dahman ataupun ya. lebih mesra dipanggil cikgu eh. Cikgulah. Baik ya. <laughs> cikgu baik. Ya. Berkaitan dengan sambutan Hari OKU okay Antarabangsa 2025 insyaallah. Kita nak berhenti berehat. Sekali lagi kita kembali dalam Assalamualaikum selepas ini.